50% dipotong. Maknanya 50% dipotong. Kementerian luar bandar ni apa makna tuan-tuan sekalian? Siapa yang duduk di luar bandar? Apa yang dia ada di bawah luar bandar? Di bawah luar bandar, petani, nelayan, pesawah dan macam-macam. Itu yang dipotong 50%. Siapa dia? Ialah orang Melayu. Kementerian Melayu dipotong 50%. Sebab kata tak ada duit. Sebab kata tidak ada duit, tak cukup. Sebab hutang 1 trilion. Saya tak pernah tengok di mana datangnya angka 1 trilion. Saya duduk sebagai jawatankuasa kewangan negara. Sebagai Menteri Besar Negeri Sembilan dulu. Setiap 6 bulan sekali kita duduk. Kerana setiap 6 bulan sekali kita lihat akaun. Setiap 6 bulan sekali pula akaun bank negara kita dilihat dan diteliti oleh Bank Dunia. Diteliti oleh IMF. Tak ada pun menyatakan bahawa hutang kita sampai 1 trilion. Yang ada cuma 685 bilion. Tetapi dia tak cakap. Dalam masa yang sama, kita punya reserve luar negara sebanyak 400 lebih bilion. 411 bilion. Jadi apa dah hal? Jadi tuan-tuan puan sekalian, inilah cara nak mengabui mata kita. Ini caranya mengatakan tak ada duit, habis duit tak ada. Dan dibuatkan bajet yang begitu besar dia punya defisit kali ini. Saya tak risau sangat tuan-tuan puan sekalian kalau bajet kita defisit. Kalau saya boleh sentuh sikit kewangan. Tetapi tuan-tuan puan sekalian, untuk pertama kalinya negara kita sekarang ni defisit dari segi kita punya trade defisit. Double jeopardy tuan-tuan puan sekalian. Defisit bajet tak apa. Sebab kita nak buat, kita sendiri yang buat. Tetapi kalau trade defisit, maknanya kita beli banyak barang daripada kita ekspor. Kita membeli barang orang banyak daripada orang beli kita punya barang. Kita punya current account tak cukup tuan-tuan puan sekalian. Itu sebabnya habis digaburnya sekarang. Petronas digobek 30 bilion. Harta tabung haji 9 bilion tuan-tuan puan sekalian digobek begitu saja. Khazanah kita dijual 8 bilion. IHH inilah tuan-tuan puan sekalian syarikat yang menguruskan pengurusan hospital yang terbesar di negara kita, kedua terbesar di Asia selepas negara China. Ada berapa banyak hospital di bawah IHH, di bawah Khazanah, termasuk Pantai, Gleneagles, semua di sini. Di Singapura, hospital Mount Elizabeth yang terkenal itu adalah kepunyaan kita. Dia kata Melayu malas. Sebenarnya semuanya diurus oleh anak Melayu. 10 buah hospital di India, 12 buah hospital di Turki. Tetapi dijual begitu sahaja tanpa ada tender terbuka. Dijual 8 bilion kepada Mitsui Corporation. Kerana nak bayar dividen 1.8 bilion. Iaitu pegangan saham 31% TM Axiata dalam syarikat telekom Singapura. Satu syarikat pegangan yang amat menguntungkan sekali. Tuan-tuan puan sekalian, duit dah tak ada. Kerana apa? Kerana terlampau pandai. Kerana apa? Kerana dia kata kita buang GST, harga barang akan turun. Kita dah kata dah. Tak disebabkan oleh GST harga barang ni naik. Harga barang naik kerana disabotaj oleh peniaga. Mereka tak percaya. Lepas tu tuan-tuan sekalian, buang GST 6%. Masukkan SST 10%. Termasuk pula ada pula yang menggunakan service charge 6%. Tuan-tuan bayangkan. Yang paling mendatangkan musibah ialah bila tidak ada GST. GST ini dibayar oleh syarikat setiap bulan kepada Kementerian Kewangan, kepada Custom. Kita mempunyai aliran tunai cash inflow kita 5 ke 7 bilion setiap bulan. Bila 3 bulan tak ada cukai, tuan-tuan puan sekalian, kita kekeringan. Kantung kita, akaun kita kering hampir 20 lebih bilion. Bayangkan macam mana negara nak diurus pada ketika itu. Inilah kepandaian orang. Kepandaian yang mengatakan bahawa dia pandai, dia akaunten bertaliah. Rupa-rupanya dia cuma mendaftar untuk belajar jadi akaunten bertaliah. Banyak macam tu rupanya dalam kajian Pakatan Harapan. Khabar belajar dekat Cambridge tetapi tak ada apa-apa. Inilah rupa tuan-tuan puan sekalian yang sedang menghantui kita. Ekonomi negara kita menghadapi masalah besar. Untuk pertama kali selepas 2009 tuan-tuan puan sekalian, kita sekarang berada dalam deflation. Ini laporan Bloomberg. Bloomberg mengatakan Malaysia sekarang berada masuk dalam keadaan deflation. Deflation ini adalah berlawanan dengan inflation. Deflation ni maknanya Banyak barang tapi tidak ada permintaan. Apa maknanya? Maknanya tuan-tuan puan sekalian, kuasa beli rakyat Malaysia telah pun jatuh merudum. Orang banyak hilang pekerjaan, pendapatan banyak hilang, kilang-kilang banyak mengurangkan pekerjaan, ada yang tutup. Dan saya jangkakan akan banyak lagi pengangguran akan berlaku di negara kita. Itu sebabnya banyak penawaran daripada permintaan. Itu dipanggil deflation. Kalau tak betul tuan-tuan puan sekalian, deflation ini akan mengakibatkan satu keadaan yang amat teruk kepada ekonomi negara kita. Betul harga barang akan turun, tetapi disebabkan bukan turun disebabkan oleh efisiensi, bukan disebabkan oleh peniaga nak menurunkan harga barang, tetapi harga barang terpaksa turun dengan sendiri kerana tidak adanya permintaan. Tidak adanya permintaan kerana tidak ada kuasa beli rakyat Malaysia, tuan-tuan puan sekalian. Ini yang penting. Jadi saya harap supaya kita sedar. Walaupun kalau menang, insya-Allah tuan-tuan puan sekalian, dengan berkat kita bersemayang hajat tadi, Allah Taala mengabulkan doa kita. Kita menang di Semenyih, tak akan menukar kerajaan di Selangor, tetapi saya nak bagi tuan-tuan puan sekalian, mari kita sama-sama. Mari kita sama-sama jadikan pilihan raya kecil Semenyih ini sebagai satu referendum rakyat Selangor, referendum rakyat semuanya, referendum rakyat seluruh negara. Kita ikut abang-abang kita, orang asli dan orang-orang kampung di Cameron Highlands, untuk menyatakan tidak puas hati kita kepada kerajaan Pakatan Harapan. Yang menipu, yang berbohong. Dan betullah apa yang seperti kata Datuk Tuan Ibrahim mengatakan, kerajaan yang ditubuhkan di atas fitnah dan adu domba tidak akan lama. Dia akan jatuh di atas fitnah dia sendiri. Maka fitnah dia itulah yang akan memakan diri dia. Pembohongan itulah yang akan memakan diri dia. InsyaAllah tuan-tuan sekalian, kita berdoa kepada Allah Ta'ala supaya keadaan negara kita bertambah pulih. Dan insyaAllah selaku yang diberi tugas memimpin UMNO, saya telah pun membuka pintu bersama-sama dengan kepimpinan sahabat kita PAS untuk bekerjasama, tuan-tuan puan sekalian. Tak ada jalan lain. Tidak ada cara lain. Dan saya tidak nampak ada resipi ataupun formula lain untuk menyatu padukan orang Melayu di tanah air ini, menyatu padukan umat Islam di tanah air ini, selain daripada dua parti Melayu terbesar, UMNO dan PAS, mesti bekerjasama, tuan-tuan puan sekalian. InsyaAllah hari Selasa, tuan-tuan kan, kita akan bertemu. Ada sahabat Datuk Takiyuddin yang berhormat, satu-satu kita akan bersama. Yang berhormat Datuk Tuan Ibrahim dan Datuk Takiyuddin akan mengepalai rakan-rakan daripada PAS. Saya akan mengepalai rakan-rakan daripada UMNO. Kita akan duduk bersama untuk menyusun atur gerak kerja dan term of referendum kita, tuan-tuan, term of referendum kita. Maka kita tidak akan memandang ke belakang lagi. Kita tak akan memandang ke belakang lagi. Kita akan terus merempuh apa yang ada di depan, mempujuk lalu, melintang patah, tuan-tuan puan sekalian. InsyaAllah. Itulah niat saya. Bukan kerana saya resis. Jangan panggil saya resis kerana saya kata saya nak menyatu padukan orang Melayu. Jangan kata saya resis kerana saya nak menyatukan orang Islam bersama dengan rakan-rakan yang lain. Itu bukan. Itu hak kami. Hak kami, tanah air kami. Kami berhak untuk bersatu padu. Orang Islam mesti bersatu, tuan-tuan dan puan sekalian. InsyaAllah. Jangan terlampau biadab. Banyak yang dah biadab sekarang. Tetapi tak apa. Yelah, kita dah hilang kuasa tu. Biasalah orang dah hilang kuasa. Duduk pun atas kampus. Dah hilang kuasa. Tak ada apa-apa. Jangan risau. Tak lama dah tu, puan sekalian. Habis lama pun, saya rasa lagi 2 tahun. Habis lama 2 tahun. Saya yakin atuk kita takkan bagi. Dia takkan bagi tuan-tuan sekalian. Kan? Susah-susah besok dia panggil pilihan raya baru. Kita bersedia daripada sekarang, ya. Jadi insya-Allah saya mohon kepada pengundi di Semenyih, terutamanya di pusat daerah mengundi di Bukit Mahkota ini. Bantu saya dan bantu semua rakan-rakan untuk kita pastikan saudara Zakaria pada 2 hari bulan, kita menang. Bukan menang, besok pagi 3 bulan selesaikan masalah. Kita tak boleh buat macam tu. Itu jika dia belajar mau maha guru dia. Kita tak kata kita menang 2 bulan, selesaikan masalah 3 bulan. Itu semua mangkuk ayun punya janji. Susah tu nak. Tau ngah cerita. Poning kepala tuan-tuan puan sekalian. Jangan poning-poning kepala. Ya? Kita buat tu betul. Kita dah ada. Adat bertentu, baris beratur. Tuan-tuan puan sekalian. Adat dah kita tentukan. Kita sekarang sedang berkempen. Kita berbaris. Kita beratur 2 bulan, tuan-tuan puan sekalian. Tolong saya. Jangan fikir tentang Barisan Nasional, tentang kita fikir parti apa. Pedulikan lambang. Tetapi atas asas kita mesti bersatu orang Melayu dan orang Islam di tanah air kita. InsyaAllah. Itu saja. Sekian. Saya sudahi. Kalau ada yang tersilap cakap, kalau ada yang mengecikkan hati, saya minta maaf. Saya selalu cakap pembelahannya. Tak ada kuat-kuat. Tapi malam ni tengok ramai tuan-tuan, semangat pula hati. Ya? Padahal perut kosong ni tuan-tuan. Forward pada nyodonyot. Tapi nak buat macam mana? Ini kita last lah malam ni. Kita berkempen. Setiap malam berkempen. Semalam saya dekat sampai pukul 1 dengan Datuk Takiyuddin berdua. Berbincang. Macam mana nak buat. Apa arah tuju kita. Apa nak kita buat sama-sama. InsyaAllah. Saya turut duka cita. Kalau betul seperti apa yang dilaporkan oleh akhbar. Mengatakan akaun PAS dibeku. Harta PAS dirampas. Saya amat kecewa dengan kerajaan Pakatan Harapan yang cakap tak super bikin, tuan-tuan puan sekalian. Sekian wabillahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lahan sangat. Buat sikit. Takbir. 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 Dengan itu saya mengucapkan ribuan terima kasih, jazahullahu khairal jazak, kepada yang berhormat Datuk Seri Haji Muhammad Hasan yang telah pun berucap begitu bersemangat, dan sampai masanya majlis menjemput Tuan Guru. Saya sebut Tuan Guru ni tuan-tuan, tuan-tuan tak tahu. Saya tahu kerana saya dulu bersama-sama dengan dia. Tapi dia Tuan Guru besar. Tuan Guru kepada Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Bukan sekadar timbalan Presiden PAS, tapi beliau pernah menjadi Tuan Guru kepada As-Sultan Abdullah Yang di-Pertuan Agong kita sekarang. Nampaknya Tun Mahathir salah pilih orang. Dan jangan gentar, takkan Agong nak sia-siakan Tuan Guru dia. Majlis dengan segala ta'zimnya menjemput yang berhormat Tuan Guru Tuan Ibrahim Tuan Man, timbalan Presiden PAS. Fal yatafaddal mashkura. Takbir. Tilam-tilam, tilam lama tukar tilam baru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jarang saya ceramah dah tukar mic ni tuan-tuan. Ini tanda-tanda nak menang semua ni. InsyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Dihormati tuan pengerusi majlis. Semua saya nak betulkan sikitlah. Saya bukan Tuan Guru. Saya Tuan Ibrahim. Ya, nama saya Tuan Ibrahim. Ya. Yang berhormat Datuk Seri Utama Muhammad Hasan, timbalan Presiden Barisan Nasional yang dapat bersama timbalan Presiden UMNO yang dapat bersama pada malam ini. Yang saya hormati yang berhormat Datuk Takiyuddin Hasan, Sesut Agong PAS yang baru katanya baru balik daripada pejabat SPRM. Saya duduk tunggu kok-kok dia keluar malam nanti. Ya. Ceria, alhamdulillah. dan saya akan maklum beberapa keputusan penting insya-Allah. Yang berhormat Datuk Dr. Samsul Anwar Nasarat, sebagai Ketua Perangan UMNO Malaysia. Yang berhormat Datuk Megat Zulkarnain, Ketua Perangan UMNO Negeri Selangor dan juga Sah Kepimpinan Badan Perungan PAS Negeri, Badan Perungan UMNO Negeri Selangor. Yang saya hormati Yang Bahagia Dr. Zamri, Timbalan Suruhjaya PAS Negeri, Saudara Ruslan Syahir, Pengarah Pinaraya PAS Negeri Selangor, seluruh ahli-ahli yang berhormat, Sah Kepimpinan Parti di semua peringkat UMNO dan PAS. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya berdiri malam ini untuk menyatakan pada tuan-tuan sekalian, PAS dan seluruh ahli para pengundi menyokong penuh calon Barisan Nasional dalam Perak Semenyih. Dan saya ingin menyampaikan salam Tuan Guru Presiden yang beliau terpaksa mempunyai program yang awal di luar negara yang tidak dapat hadir. Tuan-tuan sekalian, kita meneruskan agenda kemenangan selepas pilihan raya kecil Cameron Highlands. Akan bersambung insya-Allah di Semenyih. Boleh? Selepas ini kita akan mengekalkan terus kemenangan kita di Rantau, insya-Allah. PAS mendokong penuh seluruh gerak kerja Barisan Nasional di Rantau selepas ini insya-Allah. Dan ini komitmen parti kepada Timbalan Presiden UMNO yang juga insya-Allah mungkin kekal sebagai calon. Bahawa PAS akan menurunkan seluruh jentera bagi memastikan kemenangan Datuk Seri Utama Datuk Hasan, insya-Allah. Tuan-tuan sekalian, mutaakhir ini kita mendengar pelbagai isu. Saya ingin merujuk kepada apa yang disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sabda baginda, innaha sata'ti 'ala an-nasi sanawatun khadda' yusaddiqu fiha al-kazib wa yukazzibu fiha as-sadiq wa yu'tamanu fiha al-kha'in wa yukhawanu fiha al-amin wa yantiqu fiha ar-ruwaybidah qila wa ma ar-ruwaybidah qala as-safih yatakallamu fi amri al-'ammah. Maksudnya, sesungguhnya akan datang pada manusia tahun-tahun yang penuh dengan tipu daya. Para pendusta dipercayai, sedangkan orang yang jujur dianggap pendusta. Pengkhianat diberi amanah, sedangkan orang yang amanah dituduh khianat. Dan pada saat itu, muncullah ruwaibidah, membuat angkara bicara. Lalu sahabat bertanya, apakah yang dimaksudkan dengan ruwaibidah, wahai Rasulullah? Lalu kata baginda, orang yang tidak mengetahui segala sesuatu berbicara dengan urusan-urusan yang melibatkan orang ramai. Hadis riwayat Imam Ahmad. Tuan-tuan sekalian, apa digambarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah akan muncul sanawatun, tahun-tahun yang dipenuhi dengan penyelewengan. Menukar nilai-nilai baik dengan nilai-nilai yang buruk. Orang yang khianat diberi amanah kepercayaan. Orang yang jujur tidak akan dipercayai. Di tengah-tengah kelangkabut suasana itu, kata Rasulullah, muncullah golongan ruwaibidah. Suatu istilah yang bukan sahaja sahabat tak faham. Sahabat tak pernah dengar apa maksud ruwaibidah. Kerana terkadang Nabi SAW ada maksud khusus di sebalik ucapan yang baginda buat. Umpama kita dengar hadis tentang muflis. Yang kita faham lain. Yang Nabi kendaki maksud lain. Yang kita faham muflis bankrupt dunia. Habis harta. Tapi yang Nabi maksudkan muflis di akhirat. Amalan banyak tapi habis. Kerana menebus kesalahan waktu di dunia. Ruwaibidah Apa makna ruwaibidah? Sahabat tanya Nabi, "Wa ma ruwaibidah ya Rasulullah?" Apa maksud ruwaibidah? Nabi kata orang yang tak tahu usul asal, tak tahu pangkal bicara, berbicara kepada orang ramai. Berlaku di zaman kita. Walaupun dia mungkin duduk di rumah dia, tapi dia menulis, orang ramai membaca. Sebagai contoh, petang ini dilaporkan bahawa akaun PAS dibekukan. Tuan-tuan sekalian, saya baru dapat pengesahan daripada Setiausaha Agong. Akaun PAS tidak pernah dibekukan sampai malam ini. Tidak ada satu aset PAS pun yang dirampas. Yang digambarkan bahawa ada kereta dirampas, ada rumah dirampas, ada banglo, ada kedai dirampas. Saya tegaskan bahawa tidak ada sebarang aset PAS dirampas sebagaimana dilaporkan. Ini yang dimaksudkan ruwaibidah. Orang yang tak tahu usul asal, berbicara, berbohong, berfitnah. Ya. Hingga disebar kepada orang ramai. Berapa ramai yang sebar fitnah tersebut? Saya sebut dalam pertemuan kita sebelum ini. Bahawa kerajaan yang menang hasil fitnah tidak akan kekal bertahan insya-Allah. Kerajaan ini akan tumbang. Kerana fitnah tidak akan kekal. Fitnah tidak boleh bertahan dengan kebenaran. Kebatilan selama-lamanya tidak boleh bertahan dengan kebenaran. Kebatilan akan lenyap bila mana munculnya kebenaran. Sebab itu sekalian, sebab itu bagi kita, apa yang digambarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak berlaku di zaman baginda. Dia berlaku di zaman kita. Ya. Kerana suasana fitnah mutaakhir ini, media sosial yang terbuka, yang semua orang milikinya, membaca, menulis, kemudian menyebarkannya. Ya. Tanpa usul periksa, tanpa mengadakan suatu penelitian. Walaupun Al-Quran mengajar kita orang beriman. Ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in. Fatabayyanu an tusibu qawman bijahalah. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wah, orang yang beriman. Kalau datang orang fasik buat berita. Siasat dulu berita tersebut. Supaya kamu tidak bertindak dengan kejahilan kamu. Nanti kamu akan menyesal. Asbabun nuzul ayat ini. Apakah sebab ayat ini turun? Di antara yang disebut dalam beberapa kitab-kitab tafsir. Menjelaskan bahawa di antara asbabun nuzul ayat ini. Ialah berhubung dengan Nabi SAW melantik seorang sahabat. Untuk pergi pungut zakat daripada kabilah Bani Mustalik. Nabi lantik dia. Nabi kata, pergilah kamu kepada kabilah Bani Mustalik. Ambil zakat daripada dia. Yang kebetulan dalam sejarah zaman jahiliah sebelum Islam. Kabilah ini bermusuh dengan kabilah Bani Mustalik. Kabilah dia bermusuh dengan kabilah Bani Mustalik. Sejarah lama. Dia pergi seorang diri. Manakala kabilah Bani Mustalik mendapat berita. Nabi hantar utusan. Nabi hantar utusan. Utusan Rasulullah. Mereka gembira. Mereka sangat bangga kerana Nabi hantar utusan untuk datang mengambil zakat daripada mereka. Bukan mereka pergi kepada Nabi SAW. Nabi hantar utusan Rasulullah. Lalu mereka keluar beramai-ramai menunggu depan kota untuk menyambut kedatangan utusan Nabi SAW. Apa yang berlaku? Didatang seorang diri daripada jauh. Dilihat orang ramai berkumpul di luar kota. Lalu dia terus buruk sangka. Terus su'uzan. Terus buruk sangka. Dia menganggap bahawa kabilah Bani Mustalik berkumpul ramai-ramai nak bunuh dia. Nak balas dendam zaman jahiliah. Apa yang berlaku? Tanpa usul periksa dia balik terus ke Madinah. Dan bertemu Nabi SAW. Lalu dia mengadu kepada Nabi, ya Rasulullah, kabilah Bani Mustalik tak nak bayar zakat. Bukan saja tak membayar zakat ya Rasulullah. Mereka berkumpul ramai-ramai untuk memukulku ya Rasulullah. Mendengarkan hal tersebut, Nabi mengarahkan para sahabat, siap pasukan perang. Kita akan perang kabilah Bani Mustalik. Tatkala mana Nabi masuk ke dalam rumah bersiap, Jibril AS menurunkan ayat ini. Dia buat turun ayat ni. Ya ayyuhallazina amanu. Hei orang beriman, iaitu Rasulullah SAW. Kalau datang orang Pasir buat berita, siasat dulu berita tersebut. Hari ini media sosial kita tak tahu fasik ke, beriman ke, kafir ke, tak tahu. Semua orang boleh berupa. Kadang-kadang Facebook dia Islam, padahal dia bukan Islam. Kadang-kadang dia bukan Islam, dia bernama Islam. Kadang-kadang dia laki-laki, misal sangkut atas telinga, jantan tulen. Tapi bernama perempuan, bergambar perempuan. Semua boleh berlaku. Zaman fitnah yang tak boleh dikawal. Nabi peringatkan para sahabat dan ingatkan kita semua. Badiru bil a'mali salihah qabla an ta'tiyakum fitanun kaqat'il lailil muzlim. Segeralah kamu beramal soleh sebelum datang pada kamu satu zaman fitnah seumpama sepotong malam gelap pekat. Malam ni kita berada dalam cerah cahaya. Bila padam lampu, gelapnya luar biasa. Begitulah zaman fitnah. Hingga kita tak boleh beza depan kita ni yang soleh ataupun yang baik. Orang jahat atau orang baik. Hingga ulama-ulama dimaki hamun, dicerca. Fitnah berterusan berlaku. Satu demi satu. Kita hadapi pilihan raya ke-14. Dengan gelombang fitnah yang melampau. Yang memberi harapan kepada rakyat, kepada perubahan. Fitnah kononnya yang paling besar melanda kerajaan Barisan Nasional pada waktu itu. Termasuk juga PAS berdepan dengan fitnah bebanan hidup kerana punca pada GST. Lalu dijanji nak tukar sistem. Buang GST, balik semula sistem SST. Tidak ada negara di dunia yang tukar daripada SST, balik ke GST, balik semula ke SST. Melainkan kerajaan yang harap-harap, pakat-pakat harap. Apa yang berlaku? Kos hidup makin meningkat. Bebanan rakyat makin bertambah. Isu MDB. PAS kita suruh desak. Tubuh Suruhanjaya diraja. Siasat MDB. Tangkap jolo wak balik Malaysia. 9 bulan mana jolo tak tangkap-tangkap. Kita tidak menyokong kebatilan. PAS tidak akan kompromi dengan kemungkaran. PAS tidak akan bersama dengan perkara bercanggah dengan syarak. Ini prinsip pendirian kita. Sebab itu kita cadangkan tubuh Suruhanjaya diraja. Tuan-tuan tengok. Waktu itu Datuk Seri Najib. Kemana pergi pun tak boleh orang serang dia siang malam. Hari ini. Malu apa bosku? Anak muda. Berkumpul, sambut dia. Tuan-tuan sekalian, apa reaksi yang rakyat tunjuk? Saya tahu bahawa rakyat mengharapkan perubahan. Kita semua, sebahagian ini saya yakin, pilihan raya dulu mengundi Pakatan Harapan. Saya tengok muka pun kenal. Malu apa bosku? Kenapa kita undi BX, kita undi Pakatan Harapan dulu? Kerana kita inginkan harapan baru bagi rakyat Malaysia. Kita nakkan negara kita berubah. Kita inginkan ekonomi kita lebih baik. Kita nakkan kestabilan yang dijanjikan pada waktu itu. PAS diserang habis-habisan dengan isu 90 juta. Tuan-tuan, walaupun kita beritahu, mana logik kalau UMNO bagi duit PAS 90 juta, yang kita lawan semua kursi UMNO. Tuan-tuan, kalau UMNO bagi duit PAS untuk lawan dia, apa makna tuan-tuan? Dua kali tak cerdik. Tapi fitnah. Kalau diberi duit pada PAS, PAS tak lawan UMNO, ada logik, ada munasabahnya. Tapi dalam situasi fitnah macam tu, PAS bertambah kursi, lawan semua, 99% lawan BN, lawan UMNO. Tapi fitnah ni tuan-tuan, yang penting bukan betul. Kalau betul, orang tak panggil fitnah. Yang penting ulang. Ulang balik, ulang balik, ulang balik, ulang balik. Akhirnya, yang tukang fitnah pun pelik. Macam mana orang percaya? Lama-lama dia pun pelik. Macam mana aku pun percaya? Hilang fitnah 90 juta, timbul yang baru pula ni. Oh, dia kata bukan 90 juta. 3 juta masuk dalam akaun bekas pimpinan PAS. Bekas pimpinan PAS, ramai yang keluar, tuan-tuan. Cuba cek dalam akaun mereka. Entah dalam duit dalam akaun mereka pun tak tahu. Sebab nampak lain macam berjalan sekarang. Pejabat PAS, tuan-tuan boleh pergi tengoklah. Lift kita dah rosak berbulan dah. Dah 4-5 bulan dah lift kita rosak. Baru ni waktu pegawai SPRM datang untuk bertemu Setiausaha Agong, nak tengok rekod kita. Dia kata lift, minta maaf, boleh rosak. Berapa lama dah? Banyak bulan dah. Kenapa tak baiki? Duit tak ada. PAS macam mana? Tangga. Naik tangga tingkat 4, tuan-tuan. Dia kata kesian pada PAS. Ada harapan. Kita, tuan-tuan sekalian, dia minta siasat akaun daripada bulan 2 tahun 2015. Kita tanya dia PAS apa bulan 2? Dia kata kerana dituduh maklumat yang diterima, duit masuk setelah almarhum Tok Runi Aziz meninggal dunia. Tok Wu meninggal bulan 2. Lepas Tok Wu mati, duit pun masuk. Berduyun-duyun. Kita kata kita bagi bulan 1. Kalau nak setahun sebelum tu, kita boleh bagi. Tengok semua akaun PAS. PAS tak ada akaun Apin Bank. Kita ada akaun Bank Islam, kita ada akaun Maybank. Tengok semua. Tengoklah. Sumbangan-sumbangan daripada penderma-penderma PAS. RM10, RM5. RM10, RM5. RM20, RM20. Dia kata kalau macam ni, bila nak cukup 10 juta ni? Tengoklah tuan-tuan. Tuan-tuan sekalian, kalau PAS dituduh fitnah dengan duit juta-juta ni tuan-tuan, tuan-tuan kena kenal siapa PAS. PAS tidak dibina di atas permaidani merah tuan-tuan. PAS dibina di atas keringat ahli PAS. Sumbangan ahli PAS. Derma ahli PAS. Bahkan untuk makluman tuan sekalian, berpuluh pimpinan PAS setiap kali bertanding jual tanah, jual harta. Almarhum Ustaz Kasim Dilipis, yang dipertua PAS Dilipis, Timbalan Peturjaya PAS Negeri Pahang. 5 kali bertanding lawan UMNO. 5 kali bertanding. Saya sebut lawan UMNO. Setiap kali bertanding tuan-tuan, jual sebidang tanah. Setiap kali bertanding jual sebidang tanah. 5 kali bertanding, 5 bidang tanah jual. Tahun 99, parti putus, beliau bertanding di Lipis. Saya masa tu jadi Petrojaya di Pahang. Saya pergi jumpa dia. Saya kata, Abang Ustaz, parti putus mencadangkan nama Ustaz sebagai calon. Dia kata, Allah, saya ada tapak rumah satu je lagi. Saya ada tapak rumah satu je lagi. Kalau parti putus juga saya bertanding, saya kena jual tapak rumah tersebut. Tuan-tuan, saya kata kalau kita tangguh dulu, nanti saya balik bincang. Saya beritahu pimpinan, saya kata Ustaz Abu Kasim, Ustaz Kasim ni ada satu tapak rumah saja. Nak suruh ke tak suruh? Ahli PAS kalau suruh dia jual, tuan-tuan. Kita susah. Orang tahu PAS susah. Kalau fitnah dengan duit kepada orang susah ni, sakitnya luar biasa tuan-tuan. Deritanya luar biasa. Kalau orang tuduh lain, tahan lagi. Kita susah orang tuduh dapat duit 10 juta tuan-tuan. Kalau tuduh kahwin 2 ke, kahwin 3, okey sikit lah. Kan? Okay. Yang marah pun bini je. Fitnah. Okay. Last kali, kita clear. Isu soal sawak report selesai di luar mahkamah. Kedua-dua pihak setuju selesai di luar mahkamah. Kalau PAS setuju, dia tak setuju, tak selesai. Kita kena faham. Bila dua-dua setuju, kita fikir tak apalah kita selesai di luar mahkamah. Pasal apa? Kita mengandai bahawa kita walaupun terus, boleh terus. Tapi 4-5 juta kita kena habis. Baik kita buat bagi derma orang susah. Baik kita buat markas. Baik kita buat tahfiz. Yang kedua, kita menilai bahawa kemungkinan kalaupun kita menang, pampasan yang kita dapat tak sepadan dengan apa yang kita habis. Pasal apa? Sebab hakim akan mengambil kira sejauh mana fitnah ini merugikan PAS. Betul ke fitnah ini merugikan PAS? Terbukti bahawa fitnah ini PAS tak rugi. Pasal apa? Dulu ada satu negeri, lepas pilihan raya, lepas fitnah dapat dua negeri. Lepas fitnah dulu PAS dalam 60 kursi DUN. Lepas fitnah PAS dapat 90 kursi DUN. Presiden PAS undi tertinggi. Ini semua kena ambil kira. Bagi kita, dia setuju, kita setuju, selesai luar mahkamah. Dan penghakiman buat tanpa sebarang kos. Clear. Oh, ada pula kata kami jumpa dokumen ada kos. Ini yang resmi. Dokumen ini tanpa sebarang kos kedua pihak. Saya kata cukuplah. Minta maaf lah, saya tak suka sebut nama orang. Tapi bila Datuk Seri Anwar, minta maaf. Saya tak suka sebut nama. Tapi kalau saya tak sebut nama dia, saya takut orang fikir orang lain. Beliau menderita kena fitnah. Dan dia rasa bagaimana suasana fitnah. Saya fikir cukuplah. Jangan ulang benda yang sama kepada Tuan Guru Presiden PAS. Tuan-tuan. Ya. Tapi fitnah ini akan berulang. Pasal apa? Selagi manusia, atas nama manusia, dia akan mengulang. Kalaupun tidak dia, mungkin orang lain akan siapa. Sebab itu bagi kita, apa yang berlaku dalam situasi politik selepas pilihan raya ke-14, memang sebagaimana disebut oleh Tok Mat tadi, rakyat menunggu pilihan raya 15, rasa lambat benar pula. Dia tanya, bila Ustaz pilihan raya 15? Baru 9 bulan tau. Dia rasa lambat sangat. Pasal apa? Apa yang rakyat dapat dengan perubahan tu? Cuba tuan tanya diri secara ikhlas. Selepas bertukar kerajaan, apa yang rakyat dapat selepas tumbangnya Barisan Nasional? Elak. Tak ada. Saya pergi jumpa penerokok Felda. Mereka dijanji. Pilihan raya baru ni tuan-tuan, penerokok Felda buat perubahan besar. Di Pahang, PAS payah menang sebab Felda lah. Bila Felda berubah, PAS pun meningkat. Dia tak undi UMNO, dia undi PAS. PS awal-awal mereka tolak. Orang hairan, macam mana fitnah gelombang ini hanya kena di pantai barat. Tak kena pantai timur. Apakah orang pantai timur tak ada handphone? Ya. Apakah orang pantai timur tak dapat berita sebagaimana disebar di pantai barat? Saya kata begini. Ribut Putin Beliung turun di Melaka dengan Negeri Sembilan. Putarannya kuat. Sampai di Johor. Sampai di Selangor. Pasti tinggal satu kursi. Di pantai timur, nasib baik ada Banjaran Titiwangsa. Di Pahang, kita meningkat 8 kursi. Di Terengganu tak kena langsung. PS, tak ada. Elak. Hilang deposit. Di Kelantan pun sama. Dinaikkan sampai Perak, di bahagian selatan Perak, teruk. Di utara ada perubahan. Sampai di Kedah, angin tu dah lemah. Ia menyaksikan bagaimana PAS dapat 15 kursi di Kedah. Sampai Perlis, dia pun mati. Apa yang jelas tuan-tuan sekalian, selepas pilihan raya, rakyat tengok ada perubahan luar biasa dalam konteks masa depan politik Melayu Islam di Malaysia. Dia berlaku secara spontan. Tidak di Melayu satu mesyuarat di peringkat pimpinan tertinggi parti. Kebetulan selepas pilihan raya umum, Selangor lah negeri yang paling banyak pilihan kecil. Satu demi satu, satu demi satu. PAS kita bagi kerjasama. Ya. Tempat PAS tak bertanding, kita beritahu UMNO, PAS akan tolong UMNO. UMNO pun terkejut. Betul ke? Lain macam bunyi. Saya kata betul. Dan bila PAS bertanding, UMNO pula sokong PAS. Ya. Saya ingat lagi pada malam tersebut pilihan raya di Seri Setia. Seusaha Agung bagi surat kad jemputan menghadiri muktamar PAS. Dalam majlis bagi pada Datuk Seri Zahid Hamid. Maksud Datuk Seri Zahid istihar depan orang ramai dalam kempen. Tuan-tuan, saya baru terima jemputan muktamar PAS. Saya dengan ini mengesahkan sah kepimpinan tertinggi UMNO akan hadir dalam muktamar PAS. Alhamdulillah. Lepas tu ada Perhimpunan Agung UMNO. UMNO pula hantar kad jemputan pada PAS. Kami bincang dalam mesyuarat. Tuan Presiden kata kebetulan tarikh yang ada tu dia tak ada di sini. Dia kata timbalan kena ganti. Oh, saya kata ini kerja timbalan lah. Apalah saya pergi. Bangunan PWTC menghadiri Perhimpunan Agung UMNO. Apa yang menarik tuan sekalian, muafakat ini makin hari makin rapat, makin rapat. Dan inilah yang paling ditakuti oleh Pakatan Harapan. Mereka serang PAS sebab mereka takut PAS mengadakan kerjasama dengan UMNO. Mereka sangat bimbang. Kita hanya perlu 11% saja undi untuk menumbangkan Pakatan Harapan dalam pilihan umum. Muafakat ini memang dinanti oleh semua rakyat. Semua orang. Ahli UMNO tunggu, ahli PAS pun tunggu. Cuma siapa nak mula? Macam orang bersilap puluk lah. Ya. Orang duk tunggu bila nak lawannya. Ya. Duk main bunga. Dua, tiga... Dia tuan-tuan orang silap pulut ni, kalau dia jari dia bergerak tiga, dia nak tiga piring pulut. Bila berlaku pilihan raya, kita lihat bahawa rakyat menanti. Pasal apa? Boleh jadi sebelum ini kita rasa selesa. Negara-negara kita, majoriti orang Melayu, kita rasa selesa dengan apa yang ada. Walaupun PAS jarah lawan UMNO ni sejak mula beranak lagi tuan-tuan. Lama, bukan buat baru. Saya masih ingat lagi waktu kami turun kempen di Cameron Highlands. Saya pergi jumpa rumah-rumah oleh PAS. Saya kata makcik, dia tanya saya, PAS apa PAS tak masuk? Oh, marah dia. Masuk-masuk tu, PAS apa PAS tak bertanding? Saya kata makcik, kalau UMNO bertanding, PAS bertanding, yang menang DAP. Kita nak sekat kemarahan DAP. Dan kita kena ingat sistem demokrasi, undi itu sangat penting dalam parlimen. Lama kita yakinkan dia, akhirnya dia kata, oh, saya tak pernah undi BN Dacing Ustaz, saya tak pernah. Saya kata, saya pun tak pernah. Jadi dia kata, kali ni saya kena undi Dacing lah Ustaz. Dia kata, iyalah. Allah. Bukan mudah tuan-tuan. Bukan mudah. Saya kata makcik, kalau makcik takut sangat Dacin, tutup dengan tangan, tengok nama. Dia kata kalau macam tu, okey sikit. Tapi dia kata, Ustaz, Dacin ada kan? Memanglah ada. Oh, tuan-tuan. Alhamdulillah, hasil muafakat kita, kita dapat lonjakan undi di Cameron Highlands. Semenyih menyambung legasi kemenangan kita di Cameron Highlands, insya-Allah. Sebentar, saya minta maaf saya. Kita akan beri laluan. Oh. Itulah saya, kalau saya tak menang saya tanding lagi. Tapi dah menang. Okey. Tuan-tuan sekalian, balik pada apa yang saya nak sebut ialah soal rakyat beri harapan besar. Harapan perubahan. Bukan yang rakyat janji. Mereka janji. Hari ini kita menang malam ini. Bukan tunggu 20 tahun, bukan 2 bulan, bukan 24 jam. Kita menang malam hari ini menang, malam ini kita turunkan harga minyak. Kita perlu tunggu bila nak turun. Contoh kalian. Terus terang saya kata rakyat saya pergi ke mana-mana. Apa yang rakyat luar, mereka sangat kecewa dengan perubahan. Menukar kerajaan rupa lebih teruk daripada sebelum ini. Apa yang mereka dapat? Dia kata dulu UMNO dikatakan tak ada duit, hutang sana sini. Tapi macam-macam dapat. Rakyat dapat macam-macam dengan bonusnya, dengan berbagai-bagai. Hari ini kata duit tak ada juga. Tapi bajet besar pada dulu. Hutang makin bertambah. Tapi rakyat makin teruk. Kemana pergi? Katanya nak buat kereta ketiga. Kata nak hidupkan semula Jabatan Bengkok. Kata nak hidupkan semula macam tu. Ya. Tuan-tuan sekalian. Ni terbaru pula kereta terbang pula. Berhati-hati, saya bimbang takut lalu ni. Tapi jangan tuan-tuan terkejut kalau ada tol atas pula nanti. Ya. Ini kerajaan yang akan buat benda yang di luar apa yang kita jangka. Siapa jangka tol akan dihapuskan, dikurangkan ataupun dibuang daripada pukul 11 sampai pukul 5 pagi? Siapa sangka tuan-tuan? Ini kerajaan memang tak jangka. Sebab itu bagi kita, apa yang sedang melanda kebimbangan umat Islam tersebut Dato' Mak tadi. Umat Islam rasa bimbang. Bukan soal resis. Kita kena faham bila Nabi sebut dalam hadis. Al-aimmatu min Quraisyin. Hadis Rasulullah, hadis sahih. Lantiklah kamu, pemimpin kamu daripada bangsa Quraisy. Apakah Nabi resis? Kenapa Nabi suruh bila lantik pemimpin, lantik daripada bangsa Quraisy? Ibn Khaldun, ulama-ulama menjelaskan. Maksud daripada Nabi ini bukan maksud yang literal, yang tertulis. Maksud di sebaliknya. Lantik pemimpin yang majoriti bagi sebuah negara jadi ketua mereka. Itu maksudnya. Ya. Sebab itu bagi kita. Ya. Bila suasana ini, orang Islam khususnya bila berlaku berbagai-bagai isu. Ya. Penghinaan pada Rasulullah. Ya. Yang sangat melampau tuan-tuan. Makin galak, makin berani. Kenapa demikian? Apakah tidak ada tindakan daripada pihak pemerintah? Yeah. InsyaAllah hari Jumaat ini ada himpunan besar membantah. Yeah. Besok. Besok Jumaat. Oh, malam ni malam Jumaat. Saya tak ingat malam apa dah tuan-tuan. Nak kira menang Big N je kali ni. Yeah. Ada orang kata orang tua ingat tak ingat serupa je. Ialah ada yang sunat tapi ada yang wajib. Bagi kita tuan sekalian, bila berlaku situasi begini, ya, insya-Allah rakyat mula melahirkan kebimbangan. Ya. Akta hasutan akan dihapus. Hukuman mati akan dihapus. Pelbagai benda akan dihapus. Saya sebut dalam parlimen. Ini sahabat saya pun ada. Samsung. Ya. Kalau kerajaan dulu, kerajaan yang ada hari ini mengkritik kerajaan lama kerana menyalahgunakan akta yang ada, tindakan yang betul bukan buang akta tersebut. Betulkan penggunaan dia. Bukan kita hapuskan akta. Tuan-tuan tahu satu akta ni dibahas berjam-jam, beribu dana duit negara dihapus. Tiba-tiba naik tukar, kita hapus akta hasutan. Akta hasutan penting. Yang kita menentang penyalahgunaan. Maka betulkan guna dia. Kalau kita hapus, tiba-tiba timbul, kita mari akta baru tukar nama. Tukar nama. Sebab tu bagi kita, kena teliti sesuatu. Nak hapus hukuman mati sebagai contoh. Jangan kita terpengaruh dengan apa yang berlaku di Barat. Negara kita, kita punya. Kita yang berhak menentukan masa depan negara kita, bukan orang luar. Kita bangkit bersama PAS UMNO rakyat bangkit menentang AISER. Pasal apa? Kami berhak mengurus masa depan negara kami sendiri. Bukan orang luar. Dan kami tak perlu campur tangan orang luar mengajar kami. Ini yang berlaku. Jangan kita tengok mereka mengenakan tekanan kepada negara kita, akhir kita ikut apa yang mereka buat. Termasuklah hak asasi manusia. Kita menghormati hak asasi. Tapi kita kena ingat bahawa di sana ada perkara yang bercanggah dengan budaya, agama dan adat masyarakat tempatan. Dan kita kena hargai. Kita merdeka di atas suatu muafakat politik. Rakyat China, India, semua kaum duduk dengan aman harmoni. Orang Melayu sanggup kompromi. Tak apa, mari duduk. Kita iktiraf sebagai rakyat warga negara ada hak sama dengan rakyat, dengan Biputera. Tapi jangan ganggu-gugat teras pembentukan negara kita. Okay. Kalau diusik teras, dia akan mengancam kestabilan kemakmuran negara. Dan ini yang kita jaga. Muafakat ni yang kita jaga. Almarhum Tun Razak lepas tragedi 13 Mei datang jumpa dengan PAS. Minta supaya PAS bersama. Supaya kita melihat muafakat politik orang Melayu. Almarhum Dato' Asri bersama pimpinan PAS, kita duduk bincang bersama pimpinan UMNO. Kita kata PAS tak boleh masuk UMNO dan UMNO tak perlu masuk PAS. Dato' Hamid Jaafar Albar. Di pandangan dia, dia kata elok PAS, biarlah PAS. UMNO biar UMNO. Kalau tumbang, kalau ada masalah pada UMNO, orang Melayu ada tempat bergantung pada PAS. Kita duduk, kita bentuk Barisan Nasional. PAS menyertai komponen, satu komponen dalam Barisan Nasional. PAS parti yang mengadakan kerjasama politik dengan semua pihak. PAS bukan parti resis. PAS bukan Taliban. Dan PAS bukan aliran parti yang cuba digambarkan sebagaimana digambarkan seolah-olah kita menolak idea muafakat negara dan sebagainya. Tidak. Kita duduk bersama. Waktu Dato' On Jaafar keluar pada UMNO, tubuh parti negara, PAS bersama dengan parti negara. Bagi kursi Kuala Terengganu, Dato' On Jaafar bertanding. Jentera PAS turun kempen, Dato' On Jaafar menang. Sewaktu Tengku Razali Hamzah keluar pada UMNO, tubuh semangat 46, PAS mengadakan sama. Tak ada masalah. Demikian juga waktu Datuk Seri Anwar. Dia pecat daripada UMNO. Tubuh Barisan Alternatif. Kita bersama. Itu yang keluar. Pas ada kerjasama. Lalu kita fikir, kalau yang keluar saja kita bersama, maka tak selesai. Lalu kita perlu kerjasama dengan UMNO itu sendiri. Setiap benda berlaku ada hikmah. Pilihan Raya ke-14 banyak menyebabkan kita pimpinan tertinggi parti perlu kita duduk bersama. Saya ingin berkongsi pengalaman sedikit. Turun beberapa tempat. Ahli-ahli UMNO datang. Ahli-ahli PAS duduk. Sama ada peringkat tertinggi sampai ke bawah. Mereka sangat ingin tengok muafakat orang Melayu duduk bersama sebagai satu parti politik. InsyaAllah, Pilihan Raya ke-15, PAS bersama dengan UMNO, kita akan duduk melakukan kerjasama politik bagi mengangkat kemenangan kita kembali, insyaAllah. Qul ya ahlal kitab, ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, alla na'buda illallah, wa la nushrika bihi syai'a, wa la yattakhizu ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Katakanlah kepada ahli kitab, Yahudi dan Kristian, ta'alau, mari. Allah Ta'ala suruh Nabi SAW panggil orang Yahudi, panggil orang Kristian. Ta'alau. Mari. Walaupun Yahudi paling hebat menentang Islam, Kristian paling baik dengan Islam. Sembelihan ahli kitab boleh makan. Tapi Nabi suruh panggil dua-dua. Yahudi dan Nasara. Ta'ala, mari kita duduk bersama. Ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Kepada kalimah yang sama antara kami dengan kamu. Apa kalimah yang sama? Banyak yang sama. Kita muafakat. Mari kita bersama. Apa yang sama? Banyak yang sama. Kita menentang kemungkaran. Kita menentang kebatilan. Salah guna kuasa. Penyelewengan. Kita nak bentuk negara kita pada masa depan yang lebih baik untuk rakyat kita. Manfaatkan kekayaan untuk rakyat kita. Ini persamaan kita. Banyak yang sama. Dengan Allah letakkan syarat. Pertama, jangan menyekutukan Allah. Yang kedua, jangan sembah selain pada Allah. Yang ketiga, jangan lantik manusia-manusia sebagai pemimpin yang dipuja, disembah sebagai Tuhan. Apa maknanya? Makna muafakat tidak boleh korbankan prinsip akidah. Muafakat tidak boleh mengorbankan prinsip akidah. Prinsip akidah nyawa kita, diri kita, nilai harga diri kita. Tetapi kita boleh berlapang dada dengan perbezaan. Kita boleh berlapang dada. Pandangan-pandangan berbeza. Pendekatan yang berbeza. Dan saya tengok sebenarnya UMNO dengan PAS ni mempunyai banyak persamaan-persamaan. Hatta dalam perkara prinsip pun insya-Allah. Memanglah lima jari ni tak sama tinggi. Jari ni namanya ibu jari. Dia paling pendek sekali. Tapi dia paling guna sekali. Orang cap pun orang cap ibu jari. Gut pun gut ibu jari. Kalau begini, innalillah. Jari telunjuk orang sebut ahli politik. Kerana ahli politik ni biasa kalau ditunjuk jadi. Kalau ditunjuk tuan-tuan, kita menang nanti dataran ni kita buat stadium tuan-tuan. Jadi itu tuan-tuan. Orang politik. Yang ketiga ni jari hantu. Jari hantu orang sebut ini para alim ulama. Tak tahu pasal apa panggil hantu. Tapi dia paling tinggi. Supaya orang lain tahu dia ada. Tak banyak peranan dia. Sekali-sekala dia perlu. Yang keempat, jari manis. Jari manis ialah anak muda. Orang muda ibarat jari manis. Zaman paling seronok, zaman muda. Tapi orang muda kena bagi kerja. Jari manis disarung cincin. Kenapa tak sarung cincin jari hantu? Kesian hantu dapat cincin. Tak ada manfaat bagi hantu. Tapi anak muda diberi cincin. Apa maknanya? Orang muda kena bagi tugas. Kalau tak bagi tugas, dicari tugas sendiri. Nyanya kita, tuan-tuan. Yang kelima je kelingking. Dia kelingking ni ialah anak-anak kecil. Anak kecil ni tak banyak kerja boleh buat. Okay. Tapi jari kelingking apa kerja boleh buat jari kelingking? Selain korek hidung, korek telinga. Apa kerja dia? Yeah. Kalau dia panggil orang, oh Samsim lah tu. Okay. Dia duduk tepi sekali. Tapi jangan buang dia. Kadang-kadang ada sesuatu Tuhan buat bukan untuk yang kita fikir. Di sebaliknya. Segenggam lidi boleh menyapu sampah. Tapi tuan-tuan kena ingat, dalam segenggam lidi itu ada lidi yang pendek. Tak semua lidi yang panjang. Okay. Lebih untung lagi dah lah pendek, duduk tengah pula. Setiap kali sapu sampah, tak pernah dia kena. Okay. Tapi tuan-tuan jangan fikir untuk buang dia. Jangan fikir untuk buang dia. Yeah. Kalau tuan-tuan buang yang pendek-pendek, baru kita tahu rupanya lidi pendek bukan untuk sapu sampah. Lidi yang pendek untuk menguatkan ikatan tersebut. Di kalangan kita macam-macam. Kata Mustafa Mashhur, kita bakar batu bata dalam satu benda yang sama. Kepanasan yang sama. Dalam oven yang sama, kepanasan yang sama. Masa yang sama. Tetapi bila kita tarik keluar, akan ada batu-bata yang pecah. Akan ada batu-bata yang hancur. Akan ada batu-bata yang kuat hitamnya. Hitamnya masak lebih pada yang lain. Kata Mustafa Mashhur, jangan buang. kerana kadang-kadang yang patah boleh guna untuk tepi. Jangan letak batu-batu hitam depan, pandangannya tak elok. Tapi letak di tempat yang penting sebab dia keras dan dia kuat. Di kalangan kita ada yang keras. Macam mana nak bekerja mengampas? Tak boleh, UMNO ni jahat Ustaz. Oh, batu-batu yang keras. Tapi ada yang lembut. Semua tu ada guna. Semua ada manfaat. Tuan-tuan sekalian, hargai sesuatu waktu ada supaya kita tidak menyesal bila tak ada. Kita hilang, kita bimbang ayam dikepuk mati kelaparan, itik di air akan mati kehausan. Kita kena buat sesuatu. Malam ni ada 5 benda. Yang pertama, jaga hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala di mana kita berada. Dunia sementara, kita sedang menuju akhirat. Kuasa dunia akan ganti, naik ganti macam kita main bola, sekali menang sekali kalah, sekali menang sekali kalah. Tapi matlamat kita jaga. Pertama, jaga hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, muafakat politik mesti dibina di atas asas yang digariskan oleh Quran dan hadis Nabi SAW. Dan saya penuh percaya sah kepimpinan UMNO yang ada hari ini. Kita boleh duduk bersama, kita bincang bersama, insya-Allah. No problem. Yang ketiga, perpaduan negara menjadi keutamaan. PAS, walaupun parti PAS ni nama parti Islam, ahlinya kebanyakan orang Islam, tapi PAS parti yang sangat menjaga keharmonian negara. Di Kelantan, tuan-tuan, kita lantik penghulu di kalangan kaum-kaum yang tak pernah menang dalam pilihan raya. Kita lantik penghulu tanpa mukim. Orang Siam kita lantik jadi penghulu. Orang asal kita lantik jadi penghulu. Penghulu tanpa mukim. Tujuan, jaga kepentingan komuniti masing-masing. Mereka rakyat kita, mereka berhak dapat apa yang kita dapat. Yang keempat, pilihan raya Semenyih, sambungan kemenangan pilihan raya di Cameron Highlands. Pastikan undi diberi pada calon kita Saudara Zakaria, insya-Allah. Dan yang kelima, saya janji dengan tuan-tuan sekalian, saya akan datang sekali lagi di sini untuk meraihkan kemenangan kita, insya-Allah. Dan saya yakin dengan sah kepimpinan yang ada. Semoga Allah Taala merahmati pertemuan kita pada malam ini. Okay. Dan saya fikir sekadar itu dulu untuk malam ni. Kita ada masa berkurang sejam, terutama malam ni, malam Jumaat. Makruh habis awal, habis lewat. Jadi saya pun paksa ada program lain. InsyaAllah panjang umur jumpa semula pada masa akan datang. A'udzubillah minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا بعده تفرقا معصوما اللهم ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة واجعلنا للمتقين اماما يا الله يا رحمن الرحيم ampun pada dosa kami dan kesalahan kami ya Allah rahmatilah sahabat kami dan kami ya Allah ya Allah ya Tuhan berilah kemenangan pada calon Barisan Nasional dalam pilihan raya kali ini ya Allah ya Allah ya Tuhan mudahkanlah hati-hati pengundi kami untuk mengundi ya Allah ya Allah ya Tuhan kami berkatilah perhimpunan kami pada malam ini ya Allah jadikanlah perhimpunan kami perhimpunan redai oleh-Mu ya Allah dan perpisahan kami perpisahan daripada maksiat dan dosa pada-Mu ya Allah. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Takbir. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jemput Majlis mengucapkan jazakallahu khairul jazak kepada yang berhormat Datuk Tuan Ibrahim Tuan Man Timbalan Presiden PAS. Sekali lagi takbir. Dan calon kita Tuan Haji Zakaria Hanafi ada bersama-sama dengan kita pada malam ini. Dan calon kita ni semalam bila kita interview orang dari Tionghoa, dia kata dalam interview tersebut, ini calon lah, dia anak-anak pun boleh jaga baik, rakyat pun dia boleh jagalah. Jadi kalau tuan-tuan tengok biodata calon kita, banyak setiausaha. Setiausaha Kharat Kematian, setiausaha JKK, setiausaha masjid, macam-macam setiausaha. Maknanya apa tuan-tuan? Calon kita tak pernah jadi pengurusi, tak apa. Dia jadi setiausaha kerana dia orang yang rajin kerja. Kita nak amanahkan Semenyih ini kepada orang yang rajin kerja. Dengan ini saya jemput Tuan Haji Zakaria Hanafi untuk memberi ucapan sedikit. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang berbahagia dan berusaha pengerusi majlis. Yang dihormati Barisan Saf Kepimpinan UMNO Malaysia. Yang dihormati Saf Kepimpinan PAS Malaysia dan Jentera beliau, saya Zakaria bin Haji Hanafi, calon mewakili Barisan Nasional untuk N24 Semenyih, dengan rasa rendah diri memohon pada tuan-tuan dan puan-puan selaku pengundi di N24 Semenyih ini supaya berilah kepercayaan, ruang dan peluang pada saya untuk menjadi wakil tuan-tuan di peringkat ahli Dewan Undangan Negeri Selangor. Saya bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala dan penuh yakin dan teruja pada malam ini di hadapan saf kepimpinan PAS Pusat juga dengan para jentera peringkat negeri dan kuasaan. Begitu juga saf kepimpinan UMNO di peringkat pusat, negeri dan kuasaan. Jadi rasa saya pada malam ini, saya begitu sebab rasa saya ya selama ini memanglah seperti mana dimaklumkan oleh pengurusi majlis bahawa saya ini merupakan hanya sebagai banyak jawatan sebagai setiausaha saja, ya, tak pernah terfikir bagi saya untuk menjadi pemimpin atau barisan hadapan dalam keadaan yang begini genting dan penting bagi kita untuk memertabatkan agama, bangsa dan tanah air kita. Percayalah tuan-tuan dan puan-puan, dengan pemufakatan antara UMNO dan PAS ini, saya berkeyakinan bolehlah dikatakan membuju lalu melintang patah. Ya. Tak bolehlah saya nak katakan bahawasanya impian saya selama ini bergerak melalui pemuda dan bahagian melalui siasah UMNO, tidak terfikir bagi saya bahawa perjuangan untuk mempertabatkan agama dan bangsa ini jelas terbukti bahawa pemufakatan UMNO dan PAS ini telah menjadi satu kenyataan khususnya di N24 sebenarnya ini. InsyaAllah tuan-tuan, saya dan penuh yakin mengikut laporan daripada ahli-ahli kita bahawa jentera PAS dan UMNO juga termasuk komponen Barisan Nasional mempunyai keyakinan yang tinggi. InsyaAllah Datuk Tuan, bahawasanya tidak mustahil Barisan Nasional akan dapat menawan semula N24 sebenarnya ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, bahawasanya inilah titik permulaan atau perkara penting bagi tuan-tuan, bahawasanya kuasa tuan-tuan pada 2 bulan 3 nanti, di mana hak tuan-tuan bagi mengundi calon atau wakil yang tuan-tuan iktiraf atau tuan wakilkan kepada Barisan Nasional ini merupakan suara keramat, iaitu menentukan suara rakyat bagi menjelaskan, menjelmakan bahawa seperti mana barisan kepimpinan dua pihak PAS dan UMNO bahawa inilah masa dan ketikanya pihak Pakatan Harapan pun tak boleh cakap lah. Tuan-tuan tidak maklum bagaimana Pakatan Harapan ni telah tinggal harapan saja. Tuan-tuan tidak maklum. Jadi banyak ya manifesto yang telah dijanjikan pada kita. Minta maafkan, ambil bulan dan bintang ni. Kalau boleh, bulan dan bintang juga, matahari juga boleh bagi pada kita untuk menempah kemenangan melalui fitnah dan adu domba pada PRU yang ke-14 dulu. Jadi kita harap dengan kemenangan Barisan Nasional pada 2/3 nanti, insyaAllah kita harap inilah pukulan 2-0 puan. 2-0 untuk Pakatan Harapan, iaitu rintitan daripada Cameron Highlands dulu. Kita harap insyaAllah di rantau nanti kita akan cuba bagi 3-0 insyaAllah. Ya. Ini semua atas dokongan dan sokongan tuan-tuan, khususnya di kalangan Barisan Syahsah, PAS dan UMNO, juga Barisan Kepimpinan Kombinen sendiri. InsyaAllah saya tidak inginlah mencakap banyak kerana banyak lagi kawasan yang akan dilawati yang dekat waktu yang terbatas ini. Saya rasa di sinilah saya menamatkan ucapan saya di sini. Memohon sekali lagi, berilah kepercayaan, berilah peluang kepada saya untuk menjadi wakil tuan-tuan, menjadi wakil pembangkang yang berwibawa, efektif dan berintegriti, insyaAllah. Bila saya sebut hidup barisan ini tuan, hidup barisan ya, dan takbir biasalah kita buat. Hidup! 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 Takbir! Allah. Takbir! Takbir! Hidup rakyat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin muslimat yang dikasihi lagi dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada malam ini perhimpunan dan ceramah perdana kita berakhir. Walaupun berakhir ceramah perdana kita, tidak berakhirnya perjuangan kita. Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin muslimat, semua bangun. Bangun semua dengan takbir yang kuat daripada dada. Takbir! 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 Walillahil hamd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.